cadangan ataupun harapan MOT untuk belanjawan 2025? Ya, harapan kita banyak. Harapan kita, kerajaan terus memberikan keutamaan kepada sistem pengangkutan awam. Dan memang kerajaan sekarang ini memang bagi banyak perhatian kepada Kementerian Pengangkutan, khususnya projek-projek pengangkutan awam. Dan memang kita telah pun mendapat banyak peningkatan dari segi peruntukan. Umpamanya untuk inisiatif My50 tahun lepas telah pun ditingkatkan daripada 100 juta kepada 200 juta ringgit. Jadi saya harap inisiatif ini dapat diteruskan supaya untuk memudahkan pengguna-pengguna di Lembah Klang khususnya mendapat perkhidmatan pengangkutan awam dengan murah, iaitu RM50 sebulan. Dan inisiatif ini sudah tentu kita pohon untuk diteruskan tahun depan. Dan kita agak bangga kerana melihat pengguna ini semakin ramai. Pengguna My50 ini semakin ramai. Sekarang dah mencecah lebih daripada 200 ribu sebulan. Dan pengguna rail di Lembah Klang sekarang ini telah mencecah hampir 900 ribu secara purata setiap hari. Kalau campur dengan bas, kita lebih 1.1 juta ridership setiap hari di Lembah Klang. Tapi masih kita tahu bahawa Lembah Klang ini antara masalah besar ialah kesesakan. Jadi usaha berterusan perlu dibuat untuk menambah baik sistem pengangkutan awam kita supaya lebih ramai warga kota, warga Lembah Klang menggunakan pengangkutan awam. So, jadi saya harap beberapa inisiatif dan juga projek yang kita telah minta dan pohon akan diberikan pertimbangan oleh Kementerian Kewangan.